dia ada yang kata ni. Sebab ni ada kami dah. Baru je. Dalam outer ring road dalam jalan Setiawangsa Melawati. Daripada jalan ke ni mami jalan-jalan ke Datuk Kamat keluar tiga-tiga keluar ke nak pergi ke zoo tak ada air. Sampai tol sini saya didn't expect to be that far. Kalau dia tak jauh Jamil. Kapa, sila tu jamir. Lagi. Ada highway, highway tu senang. Ya, no traffic. That's what I thought. Patut kita nak highway tadi. Jalan tik. Pasal tol tu nak pergi ke Damansara tu. Saya dah kawan di sini. Thank you.